Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahimi daripada FAL Terus, dan hari ni saya nak share dengan korang macam mana kalau korang nak download driver untuk laptop korang. Okay, so sebelum ni saya ada tunjukkan macam mana nak download software serentak. Mungkin kalau korang dah format, korang dah download software, tapi ada benda yang korang tak boleh nak guna. Contohlah korang punya touchpad tu. Okay, kebiasaannya touchpad ni dia ada function untuk double finger scroll. Okay, kita guna dua jari, dia scroll ke atas ke bawah, ke atas ke bawah, which is yang tu memudahkan kita lah. Tak adalah kita nak kena tekan kat tepi tu, tarik kan, agak leceh. So kalau kita gunakan yang tu ada, yang function tu ada disebabkan adanya driver. Okay, so saya tunjukkan macam mana nak download driver. Okay, untuk download driver, contohlah saya spesifikkan untuk model. So saya tulis Asus A43U dan kemudian pergi kat driver. Kalau ikutkan dia punya keyword ni lebih kurang ada, tak ada masalah pun, korang nak guna yang sama. Dan kemudian kalau korang nampak kat sini K43U. Okay, K43U dengan A43U dia pakai motherboard yang sama, dia pakai kiranya chipset yang sama. So tak ada masalah, dia vice besar. Okay, so korang boleh pergi dekat sini. Kalau boleh korang download daripada website rasmi lah. Okay, so macam untuk K43U ni dia ada dua OS, sama ada Windows 7 dengan Windows 8. So kalau install Windows 10 ataupun 8.1, dia kemungkinan driver yang original daripada Asus tak ada lah. Okay, yang tu korang kena cari sendiri ya. Kalau korang cari sendiri, ada sesetengah yang boleh, ada sesetengah yang tak boleh. So sebab tu kalau ikutkan, kalau korang datang format KFR, kami kata tak boleh, tak galakkan lah untuk install. Okay, so macam untuk pointing device. Okay, so kalau ikutkan kat sini dah ada Centrelink, Elantek. Kalau macam yang ni korang boleh try lah, download salah satu dan kemudian install. Kalau biasanya kalau tak boleh, kalau dia tak ada hardware tu, dia akan cancelkan terus. Okay, so sampai sini saja video untuk hari ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahimi, signing out.